Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini saya Ahmad Nurul Airi Haji Rani dan saya Haren Tejemotosen. Berita-berita utama malam ini. Penjagaan dalam aspek psikososial pesakit skoliosis sama pentingnya dalam kesejahteraan mereka. Pelbagai kompleksiti kepada sistem kawal selia konvensional diperkenalkan sebagai langkah pelindungan bagi sifat aktiviti nuklear. Majlis Sambutan Isra dan Mi'raj Peringkat Negara bagi tahun 1445 Hijrah akan diadakan pada hari Khamis 27 Rejab 1445 Hijrah bersamaan 8 Februari 2024 Masihi. Dengan tema Sembahyang Tiang Ugama, majlis akan diadakan di Dewan Plenary Pusat Persengantara Bangsa Berakas pukul 9 pagi. Majlis yang dikendalikan bersama oleh Kementerian Hal Ehwal Ugama, Jabatan Perdana Menteri, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan, Pusat Dawah Islamiah dan Unified National Network Seram Berhad UNN akan diisi dengan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran, persembahan selawat, ceramah khas dan persembahan khas. Para jemputan, ahli jawatan kuasa, peserta persembahan dan individu yang hadir ke majlis itu nanti dinasihatkan untuk melakukan ujian ART di rumah masing-masing jika perlu dan hendaklah menunjukkan keputusan ART yang negatif melalui aplikasi Blue Health kepada penyambut tetamu atau AJK yang bertugas. Manakala, individu yang mempunyai simptom seperti demam penas, batuk selesema, masalah pernafasan adalah dinasihatkan untuk tidak menghadiri majlis. Kira-kira 47 kes baru bagi setiap 100 ribu remaja setiap tahun dikenal pasti mempunyai skoliosis iaitu keadaan yang dicirikan oleh kelengkungan tulang belakang yang tidak normal dan ia hampir empat kali ganda dihidapi oleh remaja perempuan berbanding lelaki. Menurut Menteri Kesihatan, majoriti pesakit tidak melaporkan sebarang simptom semasa sesi konsultasi dan kebanyakan mereka tidak memerlukan pembedahan. Justru penjagaan dalam aspek psikososial pesakit dengan skoliosis sama pentingnya dengan kesejahteraan mereka. Berucap, semasa perasmian Minggu Skoliosis 2024 petang tadi, yang berhormat Datu Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Hisham bin Haji Jaafar yang juga pengurusi Lembaga Pengarah Pantai Jerodong Specialist Center PJSC turut mengongsikan sejak Mac 2019, 85 kes skoliosis idiopatik telah berjaya dilakukan di PJSC dengan pembetulan skoliosis yang optimum tanpa sebarang komplikasi kekal. Patients stay at an average of 3 to 4 days after surgery and some even go home as early as 2 days post surgery. Moreover, patients and parents satisfaction the management has been very good. All of them have returned to full activities, including sports, which usually occurs 6 to 12 months after surgery. This is a testament to the good work that can be achieved with a holistic team-based multidisciplinary approach towards patient care. Dengan fokus meningkatkan kesedaran dan kefahaman mengenai skoliosis dalam kalangan masyarakat dan pendidikan berterusan bagi kalangan pengamal perubatan, Minggu Skoliosis menyediakan pendidikan perubatan yang unik dengan penglibatan pesakit antara yang diketengahkan bengkel pembedahan pertama secara langsung oleh PJSC. Sementara itu, program bengkel dan pembedahan skoliosis bermula hari ini sebagai sebahagian daripada Minggu Skoliosis. Program empat hari itu memberi peluang kepada para peserta untuk mempelajari perkara dan latihan baru serta teknik lain dalam menangani pesakit skoliosis. Bengkel yang dihadiri oleh lebih 20 doktor pakar dari negara Brunei Darussalam, Filipina dan Malaysia memberikan pemahaman mengenai peralatan dan kemahiran di sebalik pembedahan skoliosis. The highlight of this workshop is, um, is to you know, showcase the, the, our capabilities that we are able to you know, manage these patients here. And at the same time, we have to pay it forward as well. You know, we have to, you know, what we have experienced, what we have learned, we have to teach other people to be able to do you know, the best practices um, for, for scoliosis. Tabung Kemanusiaan Rakyat Palestin di Gaza 2023 menerima sumbangan berjumlah RM70,985.12 daripada empat buah agensi. Penyerahan sumbangan berlangsung di Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Sumbangan diterima oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Universiti Islam Sultan Sharif Ali Unisa menyumbang rm ringgit disampaikan oleh Dr. Haji Nur Arafan bin Haji Zainal, Rektor Unisa. Universiti Brunei Darussalam UBD menyumbangkan rm ringgit diserahkan oleh Dr. Hazri bin Haji Kefli, Naib Chancellor UBD. Sementara persatuan kami prihatin WK menyumbangkan 26000 ringgit disampaikan oleh presidennya Awang Muhammad Samira Razin bin Abdullah Sambut dan Majlis Kesejahteraan Masyarakat MKM menyumbangkan 20985 ringgit 12 sen disampaikan oleh Awang Muhammad Yusuf Sheikh bin Abdul Halim yang dipertua MKM. Tempoh kutipan tabung kemanusiaan rakyat Palestin di Gaza 2023 dilanjutkan sehingga 18 April 2024 bagi memberi peluang kepada orang ramai untuk meneruskan aktiviti amal dan sumbangan derma kepada rakyat Palestin di Gaza. Maklumat kerja serta kaedah pemeliharaan kertas manuskrip dan penjilidan didedahkan melalui bengkel asas. Ikuti bahan beritanya selepas ini bersama bahan berita lainnya. Autoriti Kebangsaan Keselamatan Kesihatan dan Alam Sekitar Shena Negara Brunei Darussalam dengan kerjasama Agensi Tenaga Atom Antarabangsa IAEA menganjurkan bengkel yang memberi tumpuan kepada kepentingan rangka undang-undang dan kawal selia dalam tadbir urus penggunaan tenaga nuklear secara aman. Bengkel selama dua hari itu berlangsung di salah sebuah hotel di Budagara Bengkel sumpamanya merupakan salah satu inisiatif dari pihak IAEA untuk memberikan bantuan dalam memperkukuhkan perundangan kepada negara-negara ahli IAEA melalui program kerjasama teknikal. Hadir Datin Paduka Hajah Hanifah Rafiza binti Haji Abdul Ghani, pemangku setiausaha tetap keselamatan dan undang-undang di Jabatan Perdana Menteri, Awang Haji Muhammad Yusof bin Haji Muhammad Taufik, selaku pemangku Ketua Pegawai Eksekutif Interim China dalam ucapan perasmiannya menekankan keadaan keselamatan dan langkah-langkah pelindungan yang diperlukan oleh sifat aktiviti nuklear yang unik memperkenalkan sebagai kompleksiti kepada sistem kawal selia konvensional. Lebih 40 peserta termasuk wakil daripada agensi kerajaan dan pihak-pihak yang berkepentingan menghadiri bengkel. Bengkel Asas Pemuliharaan Manuskrip dan Proses Penjelidan diadakan sebagai usaha untuk memberi pendedahan, kefahaman, kesedaran serta penyebaran maklumat tentang kerja dan kaedah pemeliharaan kertas manuskrip dan penjelidan. Dianjurkan oleh Jabatan Muzium-Muzium melalui bahagian pemeliharaan dan pembaikan dan arkib negara Brunei Darussalam, bengkel dirasmikan pagi tadi di bangunan arkib negara Brunei Darussalam. Perasmian disempurnakan oleh Dr Siti Norhalbi binti Haji Wasal Filah, Pemangku Setiausaha Tetap Kebudayaan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Dalam ucapan alu-aluan, Pengiran Haji Rosli bin Pengiran Haji Halus, Pemangku Pengarah Muzium Antaraian menyentuh mengenai faedah bengkel ini kepada para peserta. 45 orang daripada 15 jabatan kerajaan menyertai bengkel yang diadakan selama 5 hari. Lebih 100 pindara berjaya dikumpul hari ini semasa kempen derma darah sempena sambutan Jubli Perak Penubuhan Syarikat Setia Protektif Security Services SPSS. Kempen dua hari diadakan di Pusat Membeli Belah One City. Kempen yang disertai oleh kaki tangan SPSS ini dikendalikan dengan kerjasama Pusat Penerimaan Darah Hospital Raja Isteri Pengiranak Salihah. kempen uh, darah pentara ini Alhamdulillah uh, ia diterbuka untuk orang ramai jual uh, selama dua hari Itu bermula hari ini uh, dari pukul 10 pagi hingga 3 petang Jadinya orang ramai telah dialirkan untuk uh, hadir sama-sama uh, Membantu uh, pihak pekerjaan untuk menambah lagi bekalan darah yang sedia ada Aku selalu, selalu, every 2 months, 3 months uh, derma itu uh, Jangan takutlah, uh, bagi, give, give more lah, give more Selagi badan itu dapat sehat masih So give back lah sejak. Orang ramai kalau siapa yang akan derma darah tu sila datanglah contoh. Asy kelas lah Bahagian Penguatkuasa Undang-Undang Bandar Seri Begawan, Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan telah melaksanakan operasi kabat yang tertumpu di sebuah pusat pembelajaran di Mukim Berakas B. Semasa operasi, 8 warga negara asing diperiksa yang kemudian ditahan bagi siasatan lanjut. Tiga daripadanya didapati tinggal lebih masa setelah pas imigresen mereka mansuh. Seorang bekerja bukan dengan majikan asal, manakala empat lagi dibawa ke bahagian penguatkuasa undang-undang kerana gagal menunjukkan dokumen yang sah. Hasil daripada operasi ini juga telah membawa kepada dua pendakwaan iaitu Neneng Rohayati, 47 tahun dan Sarintan, 58 tahun, kedua-duanya perempuan warga negara Indonesia dicatuhkan hukuman kerana tinggal lebih masa setelah pas imigresen mansuh. Individu-individu tersebut dihukum penjara 4 bulan dan denda RM1,000 sebagai gantian kepada sebatan. Individu-individu berkenaan bagaimanapun gagal membayar denda dan dihukum penjara selama lima bulan. Dua buah syarikat di daerah Tutong dikenakan kompaun atas kesalahan kerana membuang sampah di tempat awam. Ia adalah hasil operasi rondaan unit penguatkuasaan jabatan daerah yang dijalankan hari ini. Mark Sender Berhad di Kampung Luaganduduk dan Golden Corporation Sender Berhad di Kampung Telisai masing-masing dikenakan denda RM1,000. Kedua-dua buah syarikat tersebut dikendaki untuk menjelaskannya dalam tempoh tujuh hari. Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan Kementerian Hawa Dalam Negeri memaklumkan kaunter-kaunter pendaftaran dan pengambilan kad-kad pengenalan bagi daerah Brunei dan Muara akan dikemas kini bermula hari Kamis 1 Februari 2024. Kaunter pendaftaran dan pengambilan bagi kad pengenalan hijau yang beroperasi di Dewan Pengiran Lela Cetria, Ibu Pejabat Jabatan Kastam dan Estasi Raja akan berpindah ke aras bawah bahagian kad pengenalan Ibu Pejabat Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan. Manakala kaunter pendaftaran dan pengambilan bagi kad pengenalan kuning dan ungu yang beroperasi di aras bawah bahagian kad pengenalan ibu pejabat Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan akan berpindah ke tingkat 3 dewan serbaguna ibu pejabat Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan. Orang ramai boleh memuat turun borang pendaftaran melalui laman sesawang www.immigration.gov.bn dan hendaklah melengkapkan borang serta menyediakan dokumen-dokumen yang diperlukan sebelum hadir ke Jabatan Immigration dan Pendaftaran Kebangsaan. Separuh jalan di Jalan Kasat, Jalan Lumapas akan ditutup sementara malam ini sehingga 30 Januari bagi pemasangan lampu isyarat baharu. Jabatan Kerja Raya Kementerian Pembangunan memaklumkan penutupan sementara akan bermula pukul 10 malam hingga 4 pagi. Para pengguna jalan raya dinasihatkan untuk menggunakan jalan alternatif di kawasan berkenaan dan mematuhi arahan jalan raya serta had kelajuan yang ditetapkan.